Okay, I nak beritahu, pertama sekali I sedih. Bila lagu Hello tu I tak sangat lah. Actually Nina tak sedih because of nak masuk ke final tu. Sebab bila dia keluar lagu yang Kamalia, I jujur cakap, I cakap, ya Allah, ya Tuhanku besarnya kuasa kau, ya Allah, terima kasih ya Allah. Because my mother, masa I kecil-kecil, my mother dengan my father ni memang, kalau aku nak cakap, Rajkumar family aku lah kan, legend ni, memang gila minat dekat Ramli Sarip. Nina memang besar dengan Ramli Sarip. I memang minat dekat dia, my family, my mother, nyanyi lagu Camellia tu 1, 2, 3. So yang ni yang Camellia 2. Bila main lagu tu, I jadi sebab because my mother datang daripada Sabah. Pagi tadi sampai. So lagu What's Up, I nyanyi is because of my mother. I dedicate the song to my mother. Masa I kecil-kecil, dia tulis lagu tu dalam bahasa Melayu tau. Untuk pronounce dalam English. Untuk I belajar nyanyi lagu Inggeris. Lagu tu lagu pertama Inggeris I nyanyi. Lepas tu bila main lagu Camellia, I sebab because I ingat my mother. It's my mother's punya favourite song. So I jadi macam, oh ya Allah besarnya kuasa kau ya Allah lagu tu. Syukur Alhamdulillah. Macam itulah perasaan dia. Berduet pula dengan legenda Uncle Ramli Sarip. I memang I tak ada kata-kata nak ucap. Segala-galanya syukur ya Allah. Perjuangan tu akhirnya. Oi, perjuangan itu akhirnya Allah dengar doa itu, doa seorang ibu tu Allah kabulkan kan. My mother doa daripada peminat-peminat sampai bacakan tahlil untuk saya, sampai hantar sedekah di masjid, bacaan dekat anak-anak tahfiz semua di seluruh Malaysia, bukan setakat di Sabah, di seluruh Malaysia peminat-peminat. Saya tak ada kata-kata selain daripada hanya doa yang saya balikkan, saya punya kesyukuran sebab diorang nak sangat tengok Nina pergi final. Sebab itu Nina berjuang sehabis-habisan malam tadi. Walaupun dengan Nina sakit semalam, actually Nina terseliuh bahu sebab anak tidur kat bahu. So terseliuh bahu, Nina tak pergi rehearsal hari Sabtu siang ya. Malam je Nina pergi. Sebab sampai kena kerok segala-gala ya, lebam-lebam belakang aku ni sebenarnya lah. Ya, dengan menyanyi tadi dengan kondisi itu Nina bersyukur sangat-sangat. Tapi Nina jujur cakap, Nina sendiri pun tak tahu daripada mana tenaga Nina jadi macam tadi yang berpusing-pusing atas stage tu. Tiba-tiba dia macam wow. Hebat ya. Ku sendiri tak menyangka. Ku menghempas begitu teruk sekali. Yang bab duduk tiba-tiba living on a prayer tu pun ku tidak rancang. Dia naik share. Dia macam mungkin kita dah macam di penghujung dah kan, kita dah macam all out dah, macam dia tak macam pergi mampus lah. Macam itulah. Buat je lah, yang penting keluar bunyi tu. Walaupun Nina sendiri tahu, Nina ada tersilap. Nina ada kekurangan nafas di dalam persembahan sebab Nina dah bagi energi tu dah 100% lebih dah. Nina tahu Nina ada buat silap. Tapi bagi Nina dah tak ada apa-apa regret. Nina dah bagi. Saya rasa peminat pun dan semua pun tak pernah melihat saya menggila macam tadi. Saya jujur cakap, saya sendiri pun tak percaya saya boleh gila macam tadi. Saya pun tak tahu dah. Orang kata rehearsal lebih bagus berbanding malam ini kan. Ya betul. Tapi disebabkan ada sedikit kekurangan, terus ke tangga nombor 2 ke bawah. Betul. Nina tak salahkan Tok Ram sebab dia menjalankan tugas dia. Memang jujur sebab masa saya rehearsal, yang dia dengar hari Jumaat, tadi dia dengar sekejap saja. Sebab saya masa tu belum ada, dia tak tahu, actually jujur Tok Ram tidak tahu ya. Hanya segelintir production yang tahu saya terseliuh bahu. So kemarin memang saya pergi, ada bukti lagi video, tapi biarlah censored. You all sengsara ya, kena kuntau demi untuk supaya boleh pusing kepala saya macam ni. So itulah, Alhamdulillah, bila saya naik share orang kata, menjiwai rock tu sangat-sangat, kita dah jadi nafas, kita jadi, yulah umur kan, faktor situ juga, umur tu, jadi bila kita dah meraung-raung tu macam terputus, kita punya nyawa di situ nak menyanyi yang tinggi-tinggi, yang nak amatnya kan, itu pun dah turun separuh lagi tadi petang, syukur Alhamdulillah lah. So, bagi Nina yang penting ada rezeki ke final, itu yang lebih penting. Syukur Alhamdulillah. Lain tu saya tahu ambil tahu dah. Sila mampus. Nah gitu. Yeah, she's very nice. Bagi Nina mungkin di sini ada banyak ya perspektif ya, melihat daripada konteks apa yang Datuk Syafinas. Tapi yang bagi Nina ambil dari sudut yang positif. Mungkin
maksudnya itu kalau Nina perlu ambil komen itu Nina ambil. Kalau Nina tak mau mendengarnya itu kan terserah pada Nina. Itu yang Nina paham konteks dia. Tapi bagi Nina juri semua sudah bagi yang terbaik komentar-komentar dia dan Nina ambil benda itu. Nina ambil dan Nina mendengar dan Nina perbaiki. Actually kalau you tengok every week I tried my very best untuk bagi yang terbaik. Dan saya take that thing as a positive. Kalau nak tanya pasal komen-komen yang lain, kita manusia kot. Kita ada tahap kita ingat, ada tahap kita tidak ingat. Especially bila kau sudah kena penyakit ya tuan-tuan ya. Kau makan ubat yang sangat banyak 32 biji satu hari. Kau jawab aku, kita ni manusia tidak pandai lupa kah? It's a common sense. Okay, tapi bagi saya tak mau ulas lebih lanjut tentang perkara ini. Dan komen Datuk Syafina sangat-sangat bagus. It's a very positive comment for me. Saya ambil benda itu. Because for me it's a inspiring comment untuk Nina. Untuk Nina it's an inspiring comment. Bagi orang lain terserah. Pasal manusia ada berbagai perspektif. I am a bloody damn fighter. I berjuang habis-habisan, jujur, Abang Bobo, Nina cakap. Nombor 1 is because of my fan. Sebab sokongan peminat dan juga rakan media yang ada di sini, yang orang tidak nampak, media sosial semua sangat besar untuk Nina. Nina tengok setiap tuh, Nina tengok diorang punya doa, diorang punya teks kepada Nina terlalu besar. Jadi Nina duduk di satu sudut, Nina berpikir tahu, if I let them down, I will regret for the rest of my life. Saya tidak suka ada penyesalan dalam hidup saya. So Nina tidak mau ada penyesalan dalam hidup Nina. Dan jujur Nina cakap, diorang lah yang mendorong Nina, diorang berdoa sampai macam-macam cara, diorang pergi hantar sedekah masjid lah, apalah yang tunjuk kat saya yang saya tak tahu pun ada, demi untuk saya masuk pergi final. Jujur, saya sangat-sangat terharu. Jadi saya berfikir kalau diorang boleh begitu sekali diorang punya pengorbanan, kenapa Nina nak siakan diorang punya effort tu. Saya kena bagi yang terbaik walaupun macam mau putus nyawa sudah di atas stage. Tapi saya buat juga sedaya upaya saya. Kenapa saya buat? Sebab ini adalah untuk diorang, bukan untuk saya saja. Dan saya memandang yang di hujung sekali itu, saya memandang anak saya 2 orang yang masih ada, Rahmat Reda dan ibu saya. Ibu saya datang cukup jauh dari Sabah hanya untuk tengok saya nyanyi hari ini. My mother sana dia duduk. Tu my mother, mami. Jauh sangat dia datang hanya untuk tengok Nina nyanyi. Because Nina cakap tadi kan lagu WhatsApp nih, mami yang ajar Nina. So mami akan stay sampai final. InsyaAllah mami stay sampai final. Amin. Tak. Nina itulah orang katakan apa nama 1001 kan yang kita simpan dalam expression kita. Kadang-kadang interpretation orang tuh jadi benda yang lain. Nina tak kisah yang pasal, tapi bila lagu Camellia itu Nina memang tersentuh sebab my mother punya lagu dari kecil. Tuhan tuh nak kasih, ada 8 peserta tapi Nina dapat lagu tu kan. Ada 8 peserta di situ tapi Datuk Ramli Sarip, Uncle Ramli yang Nina juga yang dapat duet. Itu memang my family punya kira macam favorite, memang legend lah, Rajkumar lah kau bilang lah, macam kira dia heroin Bollywood kita orang lah, yang kita orang puja-puja. Imagine macam tu lah. So bila kita dapat tu kan, itu kan macam Allah macam bagi satu petunjuk untuk Nina. So masa tu Nina sebab okay. Entah siapa punya tisu ni, ada tisu taknya? Tisunya. Dia pun tisu jambannya, tisu maknya. Okay. My mother, you all.
Ibu Yam. Ini buyam ai. Mother. Mother. Okey, kes yang berlaku minggu lepas. Okey. Kalau kamu berada di posisi saya, duduk di atas pentas, disoal bertubi-tubi berkali-kali, pada masa itu juga, boleh ingat ke? Mesti kamu tidak ingat kan? So, saya jujur cakap, saya betul-betul, saya pun manusia ada melakukan kekhilafan. Saya jujur tidak ada ingat perkara itu pernah berlaku. Kerana apa? Saya bagi tahu. Saya disoal, adakah kamu pernah nyanyi di pentas show, dinner semua? Memang tidak. Saya dijemput event itu yang dirakamkan oleh pihak Baskes dan juga saya rasa pihak Astro. Saya dijemput atas kapasiti saya sebagai bekas juara GB3 dan juga sebagai Presiden Klub Artis Satu Malaysia saya dapat daripada karyawan pada ketika itu. So, saya dijemput untuk support kerana event itu saya ingat saya 6 atau 7 tahun yang lalu di Sogo, di depan Sogo dengan Kak Basking untuk kutipan dana Allahyarham Amit Gurka. Okay? Jadi saya dijemput atas kapasitas saya sebagai Presiden Klub Artis Satu Malaysia Sabah pada ketika itu dan juga kapasitas saya sebagai juara GB. So, saya diminta untuk menyanyi secara spontan. So, saya menyanyi lagu itu. Kalau anda dengar, lirik dia pun tunggang langgang. Tidak betul. Lepas saya dapat lagu di GB, lagu ini saya belajar dengan Cikgu Syafi, cikgu vokal saya, dan juga saya belajar juga di internet dan ada satu guru yang mengajar Spanish daripada Australia yang saya terpaksa belajar online. Sebab mau menyebut betul, tidak mau nampak bongo, jujur. Cuba dengar balik dulu yang saya nyanyi itu sebutan dia entah apa-apa. Saya pun tidak tahu apa yang saya sebut, jujur. Bunyi dia bamba-bamba tu memang betul. Yang lain tu tidak. Jadi untuk kapasitas itu yang menyanyi di tepi jalan, di depan Sogo, saya tidak boleh ingat. Benda yang sudah 7 tahun, itu yang saya cerita yang betul. Mau terima-terima, tidak mau sudah. Saya tidak ambil peduli pun. Tapi jujur saya kasih tahu, saya tak boleh ingat. Pasal itu barang, sudahlah spontan, nyanyi pun tidak betul. Huru hara dia punya lirik, di siring jalan, tepi jalan, a.k.a. bahasa orang Sabah, siring. Oke, memang saya tidak boleh ingat. Bolehkah kamu ingat kalau kamu so banyak show, beribu-ribu. Tambah pula kamu terpaksa makan ubat. Ubat lagi makan, 32 biji satu hari. I tahu nama dia, hamba Allah tu, tapi I tak nak sebut nama dia. Bagi I macam ni je, I tahu, macam ni lah. Bagi I macam ni je lah. Dia pun cakap, masa dia mula-mula tu, janganlah lupa follow I. So kita dah tahu apa intention dia. Dia minta untuk orang follow dia. So saya tidak pernah komen dan saya tidak akan komen di situ. Dan bagi saya tahu dia admin fan club siapa. Saya juga tahu dia selalu ikut siapa-siapa. Saya juga tahu yang apa yang dia tulis di story dia. Dan saya juga telah consult dengan lawyer saya, by the way, ada 3 orang pihak peguam saya dan semua bukti-bukti pun memang kita ada rakamkan. So kita tidak mau mengulas lebih lanjut. Kalau dia meneruskan apa yang dia lakukan ini, saya juga tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan yang seterusnya kerana ini satu yang berlebihan atas konteks yang berlebihan. Tapi saya tidak mau komen lebih panjang. Kerana bagi saya tidak kenal orang ini. Saya juga tidak pasti jantina dia apa. Nina berkonsult dengan lawyer tu untuk mengambil tindakan. Saya tidak mau ulas lebih lanjut. Tapi Nina memang sudah bercakap dengan lawyer Nina, ada 2 orang. Dibawa perkara perbincangan dengan lawyer. Ya, actually Nina sudah berbincang dengan diorang. Tapi Nina benda tu kan last week. So I ada bercakap dengan Alan. Okay, ada bercakap, I tanya pendapat dia dan dia ada bagi pendapat dan ada 2-3. Because as you know, saya tidak mau buat perkara yang tidak betul. Saya check satu persatu dan saya ambil dan saya ada orang-orang saya, pekerja-pekerja saya yang bagi tengok saya benda-benda tu dan banyak juga yang benda-benda yang orang lain yang komen-komen di situ yang kita juga capture. Ya, termasuk yang di story lah. Ya. Pasal dia ada bersangkut paut intention dia yang tidak bagus sebab
dia mengaitkan lagu La Bamba di story IG dia mengaitkan walaupun dia tidak menyebut nama, tapi kita tahu. Dan ada beberapa perkara. Jadi saya tidak mau komen lebih lanjut. Saya biarkan dulu perkara ini dijalankan oleh orang-orang yang lebih arif. Mega katanya. Dia tidak dikategorikan sebagai ketua fan club ke? Ketua fan club ke tu? Dah. Bagi saya senang je sayang, dia adalah untuk nak naikkan page dia. Dia sakit. Tahun lepas. Masa itu kan dia betul lah dia sakit. Sementara itu betul. Astagfirullahalazim. Masa tu kan dia sakit buah pinggang. Dia sakit, I ingat dia sakit buah pinggang. 7 years ago. Betulkan ibu. Ya, mother betul. Dah. Umi. Jangan main mama. Okey. Lagu Korea, Nina cakap jujur, Nina tak tahu lagu tu. Nina tak pernah dengar lah lagu tu. Lagu sorry. Nina tak pernah dengar lagu tu. Bagi lagu Hello sekarang. Kenapanya setiap kali maknya mesti ada penghujung lagunya? Oh, I nak cakap sikit pasal lagu Hello Kenapa I pilih lagu Hello Sebab dalam lagu Hello ni kan dia bercakap tentang orang yang sudah pergi meninggalkan kita dan orang yang ada. So Nina, lagu ini kerana arwah anak Nina, Rizky, dan juga untuk Angel. Sebab ada disebut di dalam kan Angels. So I nyanyi untuk Angels I. Remember those walls I built, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your hello, I got my angel now. Okay dah. Nak chorus. Jangan mama ada that one no.